Amirah Shamimi binti Abdul Rahim dilahirkan di sebuah hospital swasta Alustar Kedah pada tahun 1993. Anak ketiga daripada tiga orang adik-beradik, Amirah Shamimi anak yang bijak dan cerdas. Beliau dibesarkan di Bandar Baru Bangi dan bersekolah di Sekolah Menengah Jalan 4, Bandar Baru Bangi. Farid Hakim bin Zamri dilahirkan di Hospital Asunta pada tahun 1989. Anak kedua daripada lima adik-beradik. Zaman kanak-kanak beliau dibesarkan di Amerika Syarikat. Selepas berpindah semula di Malaysia, beliau bersekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan 4, Bandar Baru Bangi. Beliau seorang gigih berusaha sehingga dapat melanjutkan pelajaran dalam bidang perubatan di Cyberjaya University College of Medical Science, Cyberjaya. Mimi dan Farid bertemu di Sekolah Menengah Jalan 4, Bandar Baru Bangi sebagai senior kelas. Namun, cinta mereka berputik sewaktu posting klinikal di Hospital Putrajaya pada akhir tahun 2015. Alhamdulillah, kedua-dua telah mengikat akad nikah pada 26 Oktober 2019. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Marilah kita bersama-sama mengucapkan tahniah dan selamat pengantin baru kepada kedua-dua mempelai.